Okey, nombor 1. Alright, nombor 2. Dia besar lah. Okey, nombor 2. Okey. Nombor 1 tadi. Okay. Nombor 2. Alright, ini nombor 3. Nombor 3 ni kelumut. Kena cuci sikit lah. Nampak. Okay guys, 1, 2, 3. Okay, ni nombor 4. Alright, nombor 4. Ada 4 ekor sepauk, 2 ekor yang besar, 2 ekor yang kecil. Okay, nice. So ni dah 2-3 hari tank tak cuci. So nanti cuci tank cantik ni. Form dia cantik, cara dia jalan pun cantik. Macam lah pack ni. Okay guys, ha. Okay, 1, 2, 3. Mana satu korang boleh, ataupun nombor 4 ni, nombor 4 lah. Alright. Ataupun nombor 5 yang ni. Haa, ni bukan dekat cik deliver lah. Keluar asyik memang padu ni. Okay, balik-balik. Okay, sepauk ni. Alright, nombor 4. Okay, nombor 3. Ni nombor 2 tadi. Okay, nombor 2. Okay, ni nombor 1. Mana satu korang suka? Alright guys, so jangan lupa komen. Alright, ni nombor 2.